Ruangan bilik merupakan satu kawasan privasi bagi setiap individu, terutama bagi pasangan suami isteri untuk melakukan aktiviti sihat. Jadi, bau dalam bilik merupakan salah satu faktor untuk mendapatkan keselesaan bersama. Kami juga yakin, mereka yang tidak berkahwin lagi juga ingin ruangan bilik yang wangi. Apa kata jom kita lihat senarai 11 jenis pewangi bilik tidur terbaik yang membuatkan ruangan menjadi selesa. Produk pertama yang Lemongrass ingin perkenalkan kepada anda ialah Glade Scented Gel 180 gram. Sebab menjadi pilihan utama, produk terbaik daripada Glade ini pula sesuai dimiliki oleh sesiapa yang mempunyai bajet terhad untuk beli pewangi bilik. Selain harganya yang murah, saiznya juga sangat kompak. Ciri-ciri, ia boleh diletakkan di mana-mana ruang yang terhad di rumah, pejabat, bilik atau kolej seperti dalam almari, laci, rak kasut dan atas meja dalam bilik tidur. Nak letak dalam kereta pun tiada masalah. Antara pilihan wangian yang ada ialah Lemon, Lavender, Morning Freshness, Ocean Escape, Tropical Blossoms, Cool Air dan Floral Perfection. Pilih sahaja bauan mana yang menjadi kegemaran anda. Dijamin bilik tidur akan jadi lebih wangi lepas ini. Masa berehat juga akan menjadi lebih tenang. Kekuatan bau wanginya juga boleh diubah dengan cara menaikkan atau menurunkan penutup bahagian atasnya. Review, memang suka bauan Lavender untuk diletakkan dalam bilik. Bila letak dalam ruang yang ada icon, lagi kuat baunya, harga pun murah. Produk kedua ialah Blissmatic Set Automatic Spray. Sekiranya anda sedang mencari pewangi bilik yang mudah digunakan, produk jenama Bliss ini merupakan pilihan tepat kerana jenis semburan automatik, jadi tak perlu susah-susah spray secara manual setiap kali ada bau yang kurang menyenangkan dalam bilik. Terdapat beberapa jenis haruman, antaranya Tropical Spa iaitu bau campuran floral dan buah citrus yang akan menenangkan minda dan tidur juga akan jadi lebih lena. Selain itu, ada juga pilihan wangian Vanilla Bau Kuat, ekstrak vanila dan bunga meloh, Fairy Breezy, campuran bunga lili dan jasmine dan cherry blossom. Paling best, pewangi ini turut diformulasikan dengan aromaterapi yang akan memberikan ketenangan dalam rumah anda. Jangan risau, pewangi ini tahan lama ia hingga 3000 semburan iaitu kira-kira 60 hari. Produk ketiga dalam senarai ialah Airwick Freshmatic Automatic Spray Starter Air Refreshener. Kebanyakan pewangi tidak bertahan lama, namun pewangi dari Airwick ini mampu bertahan sehingga 60 hari, mempunyai beberapa pilihan wangian yang boleh anda pilih, antaranya Citrus, Aqua Floral, Cherry Blossom, Lavender dan Freshwater. Menariknya lagi, kekuatan bau wangiannya boleh diubah mengikut keperluan dari tahap rendah ke tahap tinggi. Kalau bilik berbau makanan sebab makan dalam ruang tersebut, bolehlah set bau ke tahap yang paling kuat agar bau tidak menyenangkan tersebut cepat hilang. Boleh letakkan pewangi otomatik ini di atas rak, kabinet atau almari, nak gantung pada dinding atau letakkan di dalam tandas dan ruang tamu juga boleh. Produk seterusnya dalam senarai ialah Natural Healing Room Spray dan Amp Linen Spray. Untuk ibu bapa yang inginkan pewangi bilik yang selamat digunakan untuk bilik tidur anak, kami sarankan produk Natural Healing ini kerana selamat untuk kanak-kanak. Jadi, anda boleh sembur pewangi ini seluruh kawasan rumah. Kalau nak wangikan almari baju dengan pewangi ini juga tiada masalah. Bukan itu sahaja, produk beraroma ini juga boleh disembur untuk hilangkan bau yang tidak menyenangkan pada permaidani, tuala, langsir, cadar atau mana-mana fabrik. Terdapat beberapa wangian segar yang boleh dipilih iaitu English Pearl dan Amp, Freesia, French Lime Blossom dan Aesop Starchet. Untuk pastikan bau wangi lagi kuat, anda digalakkan untuk semburkan pewangi ini dalam ruang atau bilik yang ada icon. Produk kelima ialah Aerofume Scented Gel Air Freshener. Bagi anda yang mencari pewangi bilik jenis gel, boleh cuba gel haruman dari Aerofume. Bukan sahaja dapat mengharumkan bilik, namun dengan pilihan wangian serai, dapat mengurangkan kehadiran nyamuk dalam bilik. Barulah tidur akan jadi lebih nyenyak dan selesa tanpa gigitan nyamuk. Selain itu, terdapat juga pilihan wangian lain seperti Aqua Floral, Lavender dan Rose. Semua bauan ini telah diformulasikan dengan minyak pati semula jadi dan sesuai diletakkan di dalam kereta, ruang tamu, bilik air, bilik tidur dan rak kasut. Kekuatan bau pewangi juga boleh diubah ikut keperluan harian anda. Bagus kan?
Tempat Jumaat dalam senarai ialah LOVELYLACE Sin Street Diffusion. Sesekali apa salahnya berbelanja lebih untuk dapatkan pewangi rumah yang berjenama dan baguskan. Kalau ada bajet ekstra, anda boleh dapatkan diffuser dari Lovely Less ini. Setiap pembelian anda akan dapat kuantiti sebanyak 200ml dan mampu bertahan selama 2 hingga 3 bulan. Sesuai diletakkan di mana-mana ruang seperti ruang tamu, dapur dan pejabat. Apa yang menariknya, selamat digunakan kerana tiada risiko kebakaran seperti pewangi jenis lilin. Direka dalam bekas kaca yang sangat cantik sekaligus boleh dijadikan sebagai hiasan rumah dan bilik. Terdapat 9 pilihan bauan harum yang boleh dipilih, antaranya Teddy Hug, Rose, Oriental Forest, Ocean Breeze dan Lavender. Biarkan pewangi ini dalam ruangan di rumah selama 12 hingga 24 jam untuk dapatkan bau yang harum maksima. Produk Sabtu yang ingin kami perkenalkan ialah lampu Erita Scented Candle. Homemade Malaysia produk, keletihan selepas pulang dari tempat kerja akan hilang serta merta dengan nyalaan lilin wangi lampu Erita ini. Memang patut dimiliki oleh anda yang sibuk bekerja atau belajar kerana bau wangian pandannya boleh menenangkan. Diperbuat daripada 100% lilin berasaskan soya. Produk ini juga bebas daripada bahan fisalata yang bahaya untuk kesihatan. Selain itu, waktu pembakaran lilin ialah antara 50 hingga 70 jam, namun, diingatkan untuk tidak menyalakannya melebihi 4 jam dalam satu-satu masa. Terdapat banyak pilihan bauan unik lain selain pandan, antaranya gardenia, milky almond, coffee, sea salt, green tea dan banyak lagi. Pengguna juga perlu sentiasa mengawasi lilin jika sedang dinyalakan agar tidak berlaku sebarang kejadian buruk seperti kebakaran. Untuk keselamatan, gunakan candle warmer. Produk tempat kelapan yang Lemongrass ingin perkenalkan ialah candle 110 gram travel size scented candle. Terdapat pelbagai pilihan bauan yang wangi seperti bergamot cedarwood, rose honeycomb, lavender dan lim. Pewangi lilin candle ini seusia untuk mereka yang gemarkan scented candle. Diperbuat daripada lilin soya dan beratnya pula hanyalah 110 gram, jadi mudah untuk dibawa ke mana-mana. Malah, sesuai juga untuk dijadikan hadiah untuk kawan atau ibu bapa. Mempunyai penutup yang diperbuat daripada aluminium, jadi anda boleh tutupnya apabila tak digunakan, barulah tak kotor atau berdebu. Sesuai diletakkan di dalam bilik tidur bersaiz kecil dan di atas meja kerja, terutamanya untuk anda yang bekerja dari rumah. Produk seterusnya dalam senarai ialah Farsan Scented Gel Diamond Air Freshener. Bajet anda terhad untuk beli pewangi bilik berjenama, usah risau. Cuba dapatkan pewangi bilik tidur jenis gel yang dikeluarkan oleh Farsan ni. Terdapat beberapa pilihan haruman menarik yang boleh dipilih seperti arang, oren, buah peach, lavender dan lemon. Bukan sahaja dapat menyegarkan bau bilik, malah selamat digunakan kerana telah mendapat perakuan antarabangsa daripada International Fragrance Association. Pewangi 70 gram ini sesuai diletakkan di mana-mana sahaja, termasuklah di bilik tidur, ruang tamu, bilik belajar, tandas dan rak kasut. Barulah bau kepam stokin akan diganti dengan bau harum pewangi Farsan. Tempat ke-10 dalam senarai ialah Ambipure Effects Air Freshener Aerosol Lavender Vanilla 275 gram. Memandangkan bilik tidur merupakan sebuah ruangan peribadi untuk kita berehat, mestilah kita tak mahu ada gangguan bau yang tidak menyenangkan. Kalau boleh, bau harum untuk dapatkan tidur yang berkualiti. Jadi, penyembuh wangian Ambipure adalah pilihan yang tepat kerana diperbuat daripada teknologi Air Effects Odor Clear yang akan menyingkirkan sebarang bau busuk dalam bilik. Hasilnya, bau wangi dan bau busuk tidak akan bercampur dan ia tidak akan memeningkan kepala. Bagusnya lagi, pewangi Ambipure ini boleh disembur di mana-mana sahaja untuk membuat tempat itu berbau harum. Produk seterusnya Lemongrass ingin perkenalkan kepada anda ialah Airwick Essential Mist Diffuser Starter Kit Mandarin dan M Sweet Tangerine. Bangkitkan mood yang menyegarkan dalam kamar tidur dengan menggunakan pewangi Airwick. Jika anda gunakan pewangi ini akan menukarkan minyak pati semula jadi menjadi kabus seakan wap. Sangat mudah dipasang kerana menggunakan bateri yang boleh bertahan hingga 135 hari jika ia diset pada tetapan paling rendah. Ciri yang paling menarik ialah pengguna boleh adjust intensity keharuman mengikut keperluan dan bau wanginya pula tahan lama hingga 45 hari. Produk ini sesuai jika diletakkan di atas meja konsol ruang tamu, di dapur atau di tempat belajar. Anak-anak pun pasti dapat fokus dengan baik ketika ulang kaji sebab tiada lagi gangguan bau busuk di persekitaran mereka. Adakah anda fikir senarai ini masuk akal? Tinggalkan komen untuk kami. Pautan produk boleh dilihat dalam penerangan video. Jangan lupa untuk suka dan melanggan saluran untuk mendapatkan ulasan terkini.